Met Malaysia semalam mengeluarkan amaran terbaru hujan lebat berterusan tahap bahaya di Johor dan Sabah sehingga hari ini. Menteri Besar Johor Dato' On Hafiz Ghazi beri jaminan semua pegawai-pegawai dan agensi yang terlibat termasuk ahli-ahli esko kerajaan negeri akan terus memantau kawasan banjir dan lokasi yang dinaiki air di negeri itu. KPM tegaskan tiada isu diskriminasi agama dalam penganjuran bengkel persediaan SPM melibatkan sebuah sekolah di Johor yang tular baru-baru ini kerana ia dilaksanakan secara berasingan mengikut siri untuk mengelakkan gangguan terhadap calon yang sedang membuat persiapan bagi menyambut perayaan Tahun Baru Cina.